Daddy nak rekod, Daddy nak rekod jap tau. Eh, okay. Wait, diam, okey? Okey. Okey, ha? 5 minit je, okey? Boleh? Alright. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Ya, saya harap semua sihat. Duduk di rumah, sama-sama kita putihkan rangkaian COVID-19. Okey, semalam Yasin ada share dah pasal apa itu content marketing. So hari ni Yasin nak share content marketing tu. Okey, so sudah tahu dah apa kelebihan apa itu content marketing, dan content marketing tu kat mana nak buat? Macam mana benda dia elemen ke? Yasin tak tahu ayat yang sesuai nak abang. Dia bukan apa, apa dah bagi tahu dah. Macam mana nak buat content marketing? Bukan macam mana. Dia tak tahu ayat yang sesuai, tapi jenis-jenis kot content marketing. Ah, okeylah. Jenis-jenis content marketing. Okey, hari ni saya nak share. Okey, kepada siapa yang baru dalam Facebook, kepada siapa baru dalam YouTube channel dia, Samron, cek banyak beritahu pasal digital marketing khususnya Facebook dan YouTube. Okey, hari ni saya buat apa? Scene berbeza, satu dekat sini, satu dekat sini. Ah, gitu kau. Ha, saya nak test benda baru, nanti saya akan share end result dah kat phone satu game. Okay, first, jenis-jenis content marketing. Dia ada banyak. Yasin tak tahu, kita go through je satu. First, posting Facebook. Rugi kalau content marketing, kalau kita tak post, kita tak bagi, kita tak tak guna posting lah. Maksudnya, kalau nak buat content marketing, kena buat start dengan posting dulu. So, dalam posting ada beberapa jenis Facebook kan. Satu, guna background. Kalau apa perasaan, Yasin selalu guna macam ada background belakang orang main, apa, hat kuning lah, merah lah, warna-warni apa semua tu. Betul ada tulisan dalam berapa limit tulisannya? 120 perkataan kot kalau tak select scene. So, tu salah satu. Kedua, kita buat gambar, image. Ingat kalau Facebook, bubuh 1x1. Dan ketiga, video dalam Facebook. Okay, tu posting biasa. Kedua adalah main dengan story. So, Facebook dengan Insta ada story. Guna. Tu pun salah satu adalah content-content marketing. So, guna story, post Facebook, dan satu lagi WhatsApp status. Ah, tu pun salah satu content marketing. Guna juga tu. So, dah apa? Tiga dah. Dan lagi yang keempat, orang cakap, apa nama? Video. Macam tadi saya berkata Facebook video. So, ni content yang senang cerita apa-apa platform kita boleh masuk. Contohnya dekat YouTube, kat Facebook, kat Insta, kat TikTok, semua jenis video. Tu pun salah satu content marketing. So, hasilkan video. So, tak kisahlah kalau hampa bisnes apa-apa pun, service account, boleh buat video. Tak tahu buat video apa Yasin. First, hampa tunjuk je satu video tutorial macam mana nak dapat, macam mana nak dapat, apa nama, sorry, macam mana nak service account percuma. Ha, maksudnya, cara, tulis je highlight dia, kata ramai orang tak tahu ni cara mudah untuk servis aircon. Ha, so macam orang, oh ada punya cara ni. Lepas tu nak servis washing machine pun boleh. Lepas tu cara nak design guna canvas apa apps tu lah. Banyak content kita pula dengan boleh buat dengan video. Okey, video dah, posting dah. Ketiga adalah e-book. Ha, e-book ni antara yang famous lah. Banyak sifu-sifu, banyak ada share pasal e-book kan. So kalau tanya si, yang si tak familiar sangat lah dengan e-book ni. Sebab e-book ni agak benda ni kena commitment lah, dan nak kena betul-betul proven. Sebab kalau betul proven, banyak orang kata kena try gila-gila. Kalau tanya Yasin, Yasin tak ada lagi gila-gila, tapi Yasin pernah try. So untuk Yasin keluarkan e-book Yasin, ya, yeah? Okay, tak apa, tengok-tengok nak kacau. Okay, so e-book, biasalah e-book adalah salah satu content marketing lah. So boleh bagi kepada orang, orang pun dapat manfaat. So lepas e-book, email marketing, menggunakan email lah, tu pun salah satu content. Tapi email marketing ni kalau tanya Yasin, dia macam dah lapuk dah macam, tapi tak tahulah siapa lagi baca email-email yang daripada orang. Siapa lagi baca? Unless promosi kot mungkin orang baca kan. Kalau promosi je tu orang akan baca lah rasanya. Tapi tak tahulah, kurang baca, tapi kurang lah kot. Lepas tu apa lagi? E-book dah, video dah, posting dah. Apa lagi ya content marketing yang best, yang selalunya? Sebab Yasin dia rasanya banyak lagi kat luar, memang banyak lagi. Tapi yang Yasin banyak highlight benda yang simple, yang rasanya kita je boleh, bukan senang je buat, tak perlu susah payah, tak perlu nak set up gila-gila. Meaning buat posting gambar, posting macam Facebook tu pun dah cukup content marketing lah. Posting gambar harian pada waktu yang sama. Sebagai contoh,
pukul 9 pagi mesti ada posting hang. Ha, kat page hang. So orang akan tahu. Oh, hang rajin upload content. Mestinya sampai macam tu sekali orang akan aware, macam semalam punya video lah, orang akan aware dengan hang punya content tu. Dan satu video, macam saya kata video, kau boleh shoot. Macam kalau Yasi shoot, kalau pasal Yasi banyak shoot dalam reta sebelum ni, sebab apa? Sebab senang. Shoot tak payah edit apa, terus upload je. So salah lah. Sebab kalau kita terlalu fikir nak perfectionist, memang tak dapat. Perfect memang tak dapat, susah. Boleh tapi kita makan masa. Tapi daripada tak buat langsung, better ada kan, betul tak? Okay, so rasa cukup kot, ada empat benda, betul tak? Posting biasa, video e-book dengan email marketing. So Yasin rasa ada banyak lagi, itu antara Yasin familiar lah. Tapi kalau hampa ada lagi, hampa boleh share lah kot. Oh, blog post. Blog post pun dia boleh ada, yang first punya tu posting kan. Tapi boleh lah blog post. Kalau hampa ada website sendiri, ada blog sendiri pun boleh satu, salah satu lah. Kelima lah, lima benda ni. So hampa cuba explore lima-lima ni. Kalau tanya si, ya si banyak satu dengan dua aja. E-book si tak nak buat, blog post tak nak buat, apalagi email marketing tak nak buat. Nah, si buat dua ni lah. Sebab dua ni pun dah tak menang tangan, dan bagi si dah cukup lah kot. Dah berbaloi dah, dan okey lah kot. Okey, itu saja video daripada Yasin. Yasin harap video ini bermanfaat. Kepada siapa rasa video ini bermanfaat, jangan lupa like, komen dan share video-video Yasin. Okey, cukup pada pasal content marketing. Ni adalah saya nak terangkan pasal setup hari ni. Okey, kalau apa pasal, saya ada kamera satu, kamera dua. Okey, reason Yasin buat dua kamera tu, dan Yasin guna kamera satu lagi untuk rekod audio. Rekod audio. Audio record dah. Okay, audio record dah 6 minit dah. Audio record. Okay, reason saya saja nak pakai ni sebab nak try sama ada okay tak. Mungkin saya tak sentak lawa lah, background belakang tak ada apa. Dengan duduk, patutnya duduk atas kerusi ada tripod ni, apa main tengok. Memang lawa lah. Serius saya cakap. Sebab apa Yasin buat setup macam ni? Tengok record video. Ha ni. Ni kamera, kamera one. Eh silap. Kena record ni sebab nak upload YouTube. Okay, ni kamera one. Okay, ni kamera one. Tengok, senai guna kerusi je. Ni kamera ni, problem dia, dia tak ada mic, boleh cucuk external mic. So, Yasin terpaksa lah pakai boya ni, cucuk kat phone Yasin untuk dapat mic, capture mic ni. Dan ini kamera tu, kamera tu ni guna DJI, dia akan support lah Yasin punya content dari tepi. Tapi Yasin tak tahu lah macam mana Yasin nak edit segi ni, first time Yasin buat. So, okay, reason apa Yasin share ni, sebab ramai orang kat luar sana, Yasin tak tahulah, ramai orang terlalu fikir nak set up lawa. Sebenarnya kamera one ni Yasin pinjam je ayah mentua Yasin, ayah. Yang ni DJI ni Yasin punya lah, DJI ni. So mic ni baru beli, mic boya aja, biasa aja, RM80. Mahal tapi tak apalah. And then cucuk kat phone. Sebab banyak orang terlalu nak, aku nak kamera mirrorless DSLR, beli cucuk mic tu, settle. Harga RM4,000 mahal. Benda tu cost. Sebab dia jadi orang terlalu nak cantik, macam saya kata, terlalu nak sangat perfectionist sampai tak ada konten. Yes, faham, kita perlukan konten yang berkualiti, tapi ia bukan masalah output berkualiti. Yang penting dalam isi tu, adakah isi yang Yasin ataupun yang kita sampaikan kepada orang tu berkualiti enough to other people. Oh, nak ambil hang speaking pui. Ha, sebab tu Yasin nak try buat tu. Ya, ha, tersepit. Ha, jangan main kat laci tu, belakang sikit. Eric. Okay, so sebab tu macam masalah, sebab apa Yasin nak buat benda ni, sebab Yasin nak bagi, nak tunjuk apa, kita tak perlu nak bagi nampak nak kena ada background lawa, komputer, lampu light apa semua, bilik Yasin semua, bilik Yasin kecil, office studio.